kita nak bincang yang mana kita duk fikir kata dosa-dosa kecil itu sehari kalau kita duk buat akhirnya boleh jadi kepada dosa besar. Apa dia? Dia kata, dan ketahui olehmu bahawasanya dosa kecil itu jadi besar dengan beberapa sebab. Nah, dosa kecil itu boleh jadi besar dengan beberapa sebab. Yang pertama, bahawa membilang kecil ia akan dia dan menghinakan ia akan dia, maka tiada peduli ia akan dia dan tiada duka cita ia dengan sebabnya. Salih Allah Sayyidina Muhammad. Maksud dia apa? Yang pertama ni tuan-tuan, benda dosa kecil boleh jadi besar. Tuan-tuan ingat elok-elok kata Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili. Kitab ni tuan-tuan, Penawar Bagi Hati, antara sumber rujukan kitab ini ialah kitab Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Ha? Disebut apa? Apabila seorang itu menganggap dosa kecil itu adalah perkara yang tak penting untuk dia dan dia buat main-main dia dengan dia. Dia main-lina je dosa tu. Alah, tak ada apa, dosa kecil ya kot. Alah, benda-benda kecil-kecil ya kot. Dia buat main-main, dia buat hina-hina je dosa-dosa tu. Dia anggap kata apa? Dia anggap kata kecil je. Malah dia juga tidak mempedulikan dosa tu dan sikit pun tidak berasa duka cita dan takut terhadap dosa dia. Boleh faham tak? Tuan-tuan rasa banyak tak benda kita buat hari ni? Benda tu kita tahu kata tu, benda tu kita tahu kata dosa, tapi kita buat macam tak tahu ya. Selalu dari ini, punya kita tak berasa sampai kita tak boleh nak kata tu satu dosa dah. Tak rasa apa langsung dah. Faham tak ni? Tuan-tuan, contoh. Tuan-tuan tengok orang tak tutup aurat. Nah, saya duk pesan kat tuan-tuan. Tengah lani jadi trend pekat-pekat kayu bicycle. Aman Putra pun ada grup bicycle. Ada tak? Mana? Tuan-tuan tengok tuan-tuan Muslim yang lepas PKP ni. Kat kayu, kat main tuan-tuan. Penuh kot Putra Jaya, saya berjaya malam-malam lampu lilak-lilak saya tengok. Bagus tuan-tuan. Saya pun kayu bicycle juga. Saya pun ada dua biji bicycle. Satu bicycle road bike, satu bicycle mountain bike. Ya, hari tu masuk hospital pun pasal bicycle lah tuan-tuan. Putih urat habis jatuh. Ada, saya simak. Dia kayu ni buat macam, saya start kayu dia tu umur 15 tahun. Saya tak ada. Ini bukan, dia panggil, saya nak simak, apa, BBNU. Tahu BBNU? Budak-budak baru nak up kan? Kita kayu dia umur 15 tahun dulu ni tuan-tuan, 44 tahun nak. Dulu cara kayu macam orang dulu-dulu lah. Main tuan-tuan nak kayu macam cara budak-budak dulu tu yang putih urat tu. Putih je. Kawan kata apa? Jafri, hang bukan umur 14 dah. Ingat aku tu umur 40 dah. Tentang jatuh sikit lah tu. Putih sial. Tentang cerita. Basikalnya pasal lah. Tuan-tuan, salam Allah Sayyid Muhammad. Tuan-tuan, jangan terlalu mengikut sampai kita mengabaikan benda yang patut kita jaga. Apa dia? Aurat. Ikhtilat. Tahu aurat. Tuan, kalau tak pakai seluar ketat sampai nampak punggung macam tu pun tuan-tuan, kayu tak laju terang mana pun. Betul tak ni? Kayu tak laju mana pun tuan-tuan. Tak sampai speed 70 km sejam lah. Takat 25 je. Yang mana kayu basikal tau lah. 25 tu pun duk. Ni. Ayahlah, tak apa eh. Pakai longgak sikit tak apa eh. Tunjuk tuan-tuan. Kawan saya, dia pusing satu dunia. Dia pusing, dia kayuh seorang-seorang, kayuhan solo. Daripada Kedah, dia kayuh sampai ke Mekah 10,000 km. Seorang-seorang dia kayuh. Nama Abang Man Gerek. Dan boleh dia tulis buku pun sponsor business tengok kat Facebook dia. Lepas tu baru ni dia kayuh di Jepun, seorang-seorang dia. Ni nak kayuh di Balkan pula, seorang-seorang dia. Sampai kena tahan kat mana tuan-tuan, dia pergi dekat satu tempat kat Pakistan kot. Dia petak pistol dekat kepala dia masa ni. Kata dia perisik India. Maksud India tu, maksud pergi Pakistan, dia berkata perisik India, tak pistol kat kepala dia. Tembak-tembak lepas aku mati syahid dia kata. Dia hang ni gila, hang boleh kayuh seorang-seorang ni, hang gila. Kata kalau tak gila tak kayuh main ni. Tuan-tuan, dia ni tuan-tuan salat semak kayuh merata dunia. Satu hari dia kayuh dengan budak-budak ni, BBNU ni. Mak ni, pakai seluar ketat ni, seluar pendek. Dia seluar pendek. Dia kata, pasal apa hang pakai lagu ni? Hang orang Islam. Pasal apa hang pakai lagu ni?
Dia kata ni laju sikit. Laju sikit amat. Mai ikut aku, ikut aku. Ikut aku. Dia kayu, kayu, kayu. Di sini orang speed, orang laju. Kayu laju. Hang tak laju pun, kayu lagi. Kayu lagi ni, kayu lagi laju. Hang kan pakai seluar laju. Nak cerita, kita tak sampai tahap macam tu pun tuan. Tak apa eh. Tuan kena ingat, tuan-tuan, aurat. Kita pakai ketat, itu aurat. Orang tengok kita tuan-tuan, kita berdosa, dia tengok pun berdosa. Tama-tama orang perempuan. Tolonglah, saya lihat lah siapa. Nah, tuan-tuan, pakai elok-elok sikit. Pakai elok-elok sikit. Tak apa lah, pakai longgak pun tak apa. Tama-tama orang masjid. Saya minta maaf saya sebut, kadang-kadang saya duduk tengok, duduk observe. Juga masjid-masjid bagus duduk buat. Saya tuan-tuan, kami pun duduk buat guru-guru. Duduk buat kayu basket, buat fun ride lah, buat apa ni, jamburi lah. Kita buat kan. Di madrasah saya buat, orang bukan Islam pun masuk. Tapi tengok orang Islam pakai teruk pada orang bukan Islam. Malu kan? Kita nak buat, nak panggil dakwah kat dia pun. Pemain, pakai elok-elok sikit. Tunjuk elok-elok sikit. Ni pakai seluar pendek. Saya buat program tu untuk masjid, tuan-tuan. Saya buat untuk madrasah saya. Mai pakai seluar pendek. Tak malu kah? Tak malu lah. Ada pula kita geng-geng masjid ni, geng-geng AJK masjid ni, yang kayu basikal, mula-mula pakai seluar longgang elok waktu dia gemuk. Lepas dia kayu 3-4 bulan, kurus. Dia pun ketat juga seluar dia. Baju pun makin kecil, tuan-tuan. Salih Allah semua. Nampak tu, ya Allah. Bukannya elok, buruk. Suruh, sempat tak cakap kayu basikal, awak suruh kawan pun ambil ramak di belakang ni. Tengok, lepas tu terlalu pakai lah. Buruk nampak, bukannya elok pun. Tak ni. Pakai lah elok sikit. Selain cuman aurat. Dosa. Kita duk tanggung dosa, orang lain pun tanggung dosa. Tak apa, dah pakai lah elok sikit. Dia faham lah ni? Lepas tu buh kat Facebook, tunjuk kat orang. Buh kat Instagram, tunjuk kat orang. Orang semua pekat duk tengok. Habis semua pekat dosa dengan kita. Jadi fitnah tu kan? Tak payahlah, tak apa kan? Tuan-tuan nak ikut trend, silakan. Tapi jangan sampai kita memperdagangkan ataupun mengabaikan benda yang sepatutnya kita jaga. Tunjuk yang tuan-tuan tak puas, tuan-tuan pakai selak. Tuan-tuan train sungguh-sungguh, tuan-tuan train sungguh sampai tuan-tuan boleh maintain 60, maintain 50, 50, 60 kayu basikal tuan-tuan. Apa ni, speed dia 50, 60, maintain tak ada apa, naik bukit tak ada apa. Badan slim cantik tapi masih pakai seluar baju tutup aurat. Tunjuk macam tu. Dia faham ni? Ha, gitu. Style dia. Boleh lah. Ha, pakai lelok sikit. Lepas kan ni pakai lelok sikit. Jaga sikit aurat. Salih Allah saya makna orang orang kita pakai pun jadi dosa, orang tengok pun jadi dosa. Nah, dulu tuan-tuan orang salih Allah saya makna apa ni sampai ke tahap kita ni bila lama-lama dia jadi macam mana? Lama-lama dia tak ada apa. Mula-mula dulu start kayu basikal pakai seluar track bottom. Mana? Kayu-kayu duk sangkut dekat wheelset, disangkut dekat apa, dekat dia punya wheelset tu sampai terkoyak ni dekat ni pakai seluar. Lepas tu cari alasan pakai seluar yang kecil sikit sebab duduk sangkut dekat tu, cakap kat isteri kita duduk sangkut tu, kayu tu, koyak ni tukar orang sini. Mula-mula pakai ketat tu rasa macam rasa macam malu kat orang. Lepas tu lama-lama pakai oh dia rasa macam tak ada apa lah. Mana? Lepas tu lama-lama tuan-tuan makin singkat naik ke atas sikit, lama-lama makin singkat naik atas ke lutut. Sampai kita tak rasa apa dah. Dia tak berasa apa dengan dosa. Waktu tu tak dia rasa apa. Dia berasa macam tak berdosa dah. Tapi jauh di sudut hati dia tahu kata tu dosa. Dia tahu kata tu. Tu dosa. Tapi dia tak berasa apa dengan dosa tu. Tentang? Maka waktu tu dia mula memandang kecil akan dosa-dosa tu. Dan dia hina-hinakan. Siapa tegur dia, dia marah balik. Ada orang tegur dah. Salah pakai kutu nampak tak elok sangat. Dia boleh korek tu tuan-tuan, kajian-kajian saintifik apa semua tu, cerita apa semua. Dia cuba nak justify apa yang dia buat sedangkan jauh dalam hati dia, dia tahu kata dia buat tu benda tu dosa. Nasihat, orang nasihat ni. Jadi tak benda-benda aku tu? Jadi tuan-tuan, buat macam mana? Lalu Salih Al-Asimad dia menghina-hinakan dia. Malah dia tak mempedulikan dosa tu. Dan dia dah tak berasa duka cita dengan dosa yang dia buat. Tak rasa apa, tak rasa risau. Kalau sampai ke tahap dosa kita berasa macam tu, maksud dia apa? Maksud dia kita dosa kecil kita tu dah mula upgrade nak jadi dosa besar. Sampai tuan-tuan dah tak rasa dosa, tuan rasa macam tak ada salah dah buat macam tu. Lebih dahsyat,
kita tahu kata tu dosa, orang nasihat kita, kita marah balik orang tu. Layak tak tuan-tuan nak marah orang? Bila orang tegur kita dengan benda yang betul kita buat. Tuan-tuan faham soalan saya tu? Kita buat salah, orang tegur kita, orang marah kita, layak tak kita marah dia balik? Tak lah. Tapi kita marah dia. Pasal apa? Pasal waktu tu kita dah menghina-hinakan dosa yang kita buat. Sebab kita rasa dia macam, tak ada apa. Harus saya buat apa? Tak ada apa eh. Jauh sudut hati kita, kita tahu kata tu dosa. Setakat kita buat dan kita berasa tu dosa, tuan-tuan sekalian, orang tegur kita tak kata apa, tu pun tak patut sangat dah. Tapi even worse, apa kita boleh buat? Orang nasihat kita, kita marah orang tu balik. Tuan-tuan, faham tak ni? Jangan sampai macam tu. Ni tujuan kita mengaji. Kita mengaji ilmu-ilmu tasawuf ni, tuan-tuan, supaya kita act accordingly, buat cara yang patut. Kalau kita betul-betul kita salah, kita mengaku je salah, duduk diam, taubat pada Allah, cukup. Tuan-tuan yang ada gambar-gambar yang tak tutup aurat, gambar-gambar tuan-tuan yang duduk dalam Facebook, duduk dalam Instagram, yang rasa macam tak patut kita post, tuan-tuan, dilih-dilih yang malu korang, tuan-tuan AJK masjid, tuan-tuan orang surau, tunjuk tuan-tuan, walaupun tempat lain kurus tapi perut tu masih duduk menonjol lagi. Ni pakai baju cycling tu perut tu naik skuter-skuter, malu korang lah tuan-tuan, dilih buang, malu korang, tak elok lah, tak elok lah, malulah sikit. Nah, Nabi SAW kata apa? Salih ala Sayyid Muhammad. Nah, salih ala Sayyid Muhammad, idza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Kalau kamu tak malu, kamu buatlah ikut suka kamu. Tapi sifat orang orang beriman, dia ada malu. Malu tu sebahagian daripada iman, kata Nabi SAW. Nah, malulah sikit, buanglah benda-benda yang tak patut kita buat. Nah, salih ala Sayyid Muhammad, jaga maruah kita, jaga agama kita. Biar orang nilai agama ni elok, agama ni cantik. Buat begini, tambah-tambah kita yang bawa imej agama. Kayu, basikal, tulis kod-kod tu cantik dah. Quotation dia, tulis dekat situ, oh, tentang agama ni nak dapat kasih sayang Allah. Siapa Allah? Allah cinta dan kasih kepada orang yang kuat, orang yang sihat, kita tulis dekat situ. Kan, salih Allah Sayyid Muhammad tulis tu, saya berriadah ni untuk mencari kecintaan Allah. Tapi aurat tak tutup, nampak aurat. Tutup pakai, memang pakai seluar panjang, tapi seluar aurat, seluar panjang ni ketat, nampak bentuk tubuh dia, walaupun dia laki-laki hukumnya berdosa. Nah, jaga dah elok-elok, jangan sampai jadi fitnah, tuan-tuan.